Okay, so we continue our POI calculation for second step from the example of versatile berhad. Okay, so setelah kita kira step 1, iaitu sebelum fundraising 300,000 yang syarikat nak include, so kita kena kira juga selepas fundraising. Of course, yang tertumpu adalah terhadap plan X dan juga Y. Okay. So, maklumat yang kita nak cari adalah interestnya berapa. Sama dalam step 1 tadi, kita cari interest dan kita cari jumlah common stock, ya. Okay. So, cuma kita kena cari untuk kedua-dua plan. Okay. Pertama sekali cari untuk plan X. So, untuk interest on debt X, okay, kita ambil total debt financing, total bond dia bahagi dengan net proceed. Net proceed ni adalah par value, okay, times dia punya coupon interest rate. Okay. Kalau saya senang cerita, saya ambil je total debt financing, saya darab terus dengan coupon rate dia 12%. Okay. So, ambil 300,000 terus times 12%. So, kita akan dapat 36,000 ataupun 36,000 lah, okay, untuk interest on debt. Sama macam ni lah. So, you ambil kan 300,000 times 10%. That is before the fundraising. But after the fundraising, untuk plan X, saya dah mention 300,000 entire bond. Tapi coupon rate dia dah bertambah dekat sini, which is 12%. So, 300,000 darab dengan 300,000 terus times 12% lah. Okay, dapat 36,000. Yang ni daripada textbook sebenarnya. Dia bahagi dulu dengan par value and then dia darab balik par value, darab coupon rate. Sama je. Okay, so you still akan dapat 36,000. Okay. Untuk preferred stock macam mana? None. Tidak ada dalam ni, ya. Tidak ada sebab dalam sebelum fundraising pun dia tak bagi tahu pasal preferred stock. Bermakna mungkin dia tak raise lah preferred stock untuk this issue. Okay. Common stock pula juga none. Kenapa none? Kalau kita tengok balik plan X, dia hanya mention tentang debt sahaja. So, tidak ada penambahan terhadap common stock lah. Cuma dia tambah bond sahaja dalam plan X. Okay. Dan kemudian settle untuk plan X, this one. So, kita kira pula untuk plan Y. Saya sengaja colourkan warna blue dekat sini untuk membezakan X dan Y punya plan, ya. Okay. So, interest on debt untuk Y. So, kita akan tengok untuk Y, dia dah mention dekat sini. Dia nak issue common stock at RM25 each, including RM5 underwriting and brokerage fees. Okay. So, ada tak dia mention pasal bond dalam ni? Tidak ada. Bermakna untuk plan Y tidak ada penambahan terhadap bond ataupun debt. Okay, maka so untuk plan Y, interest on debt adalah none. Sama juga dengan keadaan preferred dividend juga tidak ada. Dia tak mention apa-apa tentang preferred stock. So, tidak ada preferred dividend dekat sini. Untuk common stock, of course ada pertambahan tadi. Dia dah mention dia nak issue common stock, okay, pada harga baru RM25 kan. Okay. So, for common stock, kita ambil berapa common stock yang ada. Yang asalnya adalah 300,000 kan. Kalau kita tengok dia punya ni, right, dia mention okay, common stock 300,000. 300,000 ni ambil daripada dana yang dia nak raise, ya. Sama macam bond tadi lah. Kenapa awak darab 300,000 dengan 12%? Sebab dia dah mention dah dia dah raise another 300,000 new dana, new fund yang dia nak raise. So, samalah. Dekat sini macam mana kita nak cari jumlah common stock, value dia berapa RM? 300,000 jugalah. Dia akan raise sebanyak 300,000 juga. Dia akan tambah sebanyak 300,000 untuk dana dia. Cuma kita nak jumlah common stock. So, kita kena bagilah dengan harga seunit yang dia jual. Untuk this one. Sebab kita nak dapatkan jumlah number of common stock outstanding. But for this question, dia ada flotation cost kat sini. Awak kena tolak lah. Okay, dalam harga dia.
So, RM300,000 fundraising yang dia nak bahagi dengan RM25 tolak RM5. Okay. So, awak akan dapat sebanyak 15,000 unit share saham ya. Okay. So, bermakna dia akan tambah sebanyak another 15,000 unit saham lah. Okay. Sebelum fundraising tadi, berapa saham yang ada? Which is dalam step 1 kita kira sebanyak 60,000. Bermakna nanti dalam pengiraan untuk kita calculate EPS dan cari POI, awak kena tambahlah jumlah unit share ni. Okay. So next, dekat sini lah kita nak tambah dalam step 3. Okay. Kita buat satu-satu. So sekarang kita dah ada dua-dua maklumat sebelum fundraising dengan selepas. So sekarang kita cari jumlah interest on debt. So interest on debt awak kena ambil yang sebelum dengan selepas fundraising tadi, iaitu for the plan X dan Y lah. Okay. So kita tambah untuk X dulu. Untuk X, alright. Interest on debt ada asalnya adalah berapa? 30,000 sebelum fundraising kan. Selepas fundraising, memang dalam plan X ada bond ataupun debt issue ni kan. So, you calculate tadi sebanyak 36,000. Jadi, tambah 2 ni. So, you akan dapat 66,000. Ini untuk plan X ya. Okay. Preferred dividend sama, tidak ada, tidak wujud dalam financing tersebut. Untuk common stock pula macam mana? Okay, common stock dalam plan X ya. Walau bagaimanapun dalam plan X ni tidak cerita tentang apa-apa penambahan terhadap common stock. Bermaksud jumlah common stock dalam plan X ni akan kekal sama seperti sebelum dia raise fund tadi kan, which is this one lah. Right. So jumlah common stock dalam plan X adalah kekal 60,000. Sama seperti dia raise sebelum dia raise dana tadi. Okay. Sebelum wujudnya X dan Y ni lah. Okay. So ini adalah maklumat untuk plan X. Untuk plan Y pula yang warna biru ni. Okay. So, kita tengok satu-satu. Untuk Y, what about dia punya interest on debt? Okay, untuk Y, kalau kita tengok balik plan asal dia, untuk Y, dia hanya isu common stock sahaja yang baru kan. Tidak isu sebarang bond baru dekat sini. So, bermakna untuk debt atau bond, kita kena ambil jumlah yang sama sebelum fund raising interestnya. Okay, so interest yang dalam step 1 ni lah. Sebelum fund raising, which is 30,000. Okay, so 30,000 tidak ada penambahan dalam plan Y untuk debt. Kekal sama. Preferred dividend sama, kekal tidak ada, tidak wujud. Untuk common stock pula berlaku pertambahan. Kenapa? Dalam plan Y dia dah mention dia nak issue another new common stock yang baru pada harga RM25 tolak RM5 flotation cost. Bertambah sebanyak 300,000 tadi kan. So dalam plan Y kita dah calculate dalam step 2 tadi berapa jumlah share baru dia? 15,000. Okay. Sebelum dana itu diraih, before the fundraising of 300,000, jumlah common stock asal adalah 60,000. So awak kena tambahlah 15,000 unit common stock baru. So kita dapat 75,000 unit share dalam plan Y. Faham ya? Okay. So maknanya awak kena tengok satu-satu. Sebelum dana diraih macam mana, after dana dah fund raising macam mana, ikut plan masing-masing lah. Ikut plan tu kena follow lah apa yang dia dah mention. So penting sangat awak faham lah dekat sini ya. Okay, yang mana ada debt, yang mana tak ada debt, yang mana ada common stock baru, yang mana tak ada common stock baru, macam tu. Okay, so kita dah dapat dah the whole information tadi dekat sini dalam step 3. Barulah kita boleh substitute kita punya financial data yang kita dapat tadi dalam formula ni, persamaan linear ni. Okay, which is EBIT minus interest untuk plan X. Darab dengan satu tolak tax, tolak dividend preferred stock untuk plan X. Dalam case ni tak ada, kosong. Dan bahagi dengan NX. NX adalah jumlah number of share outstanding. Sama dengan
still benda yang sama, cuma ini untuk plan Y ya. Oh maaf, ini salah. Kosong okay. Untuk NY, plan Y. Okay. So this is the equation. Okay. So kita gantikan saja kita punya dapatan ke atas ni, gantikan dalam formula ni. So EBIT untuk plan X. Okay, interest total untuk plan X tadi berapa dapat? Okay, 66,000. Darab dengan 1 tolak 30% tax rate, tolak kosong sebab dividen preferred share tidak ada, tidak wujud, kosong. Bahagi dengan jumlah common share outstanding dalam plan X, okay, adalah 60,000. Okay. This one pun sama, EBIT tolak 30,000, okay, darab dengan 1 tolak 0.30. Mana datang 30,000 ni? Interest untuk plan Y. So kalau kita tengok interest untuk debt bagi plan Y adalah kekal 30,000, sama seperti sebelum fundraising lah, sebab plan Y tidak melibatkan debt, tidak ada pertambahan dekat situ. Okay, so darab 1 tolak 0.30, tolak kosong, dividen tidak ada untuk preferred share, bahagi dengan jumlah common share yang baru dalam plan Y adalah 75,000. Okay. So nampak kat sini, this is the equationnya. So kita akan buat dia punya calculation dekat sini lah. Okay. Right. Dari sini, apa yang kita boleh start kira adalah 1 tolak 0.30. Kat sini pun sama, 1 tolak 0.30. So awak akan dapat 0.7, kan? 0.7 kat sini. So yang ni darab EBIT yang ni, okay, anggap dia sebagai X macam calculation matematik yang awak selalu kira, the X factor. So X darab dengan 0.7 kat sini. Ini akan jadi nilai 0.7 bila kita tolak kan. So yang ni EBIT awak akan darab dengan 0.7. That's why awak dapat 0.7 EBIT. Macam 0.7X lah. Contoh macam kalau max equation, awak akan buat ini sebagai 0.7X kan. So samalah 0.7 EBIT dekat sini. Okay. So next, 66,000 darab dengan 0.7 nilai kat sini, awak akan dapat sebanyak 46,200. So kosong lah, tak ada. Terus bagi 60,000. Okay, faham ya? So sama juga dengan belah kanan. Okay, which is 1 minus 0.30 dekat sini, kita akan dapat sama 0.7 kan. So EBIT ni darab dengan 0.7. That's why awak dapat kat sini 0.7 EBIT. Okay, 30,000 awak darab dengan 0.7, awak akan dapat 21,000 minus 0 and then terus bahagi 75,000. Okay, so harap faham sampai sini, right? Okay, boleh ya, right? So ini adalah kena recall balik the max equation yang awak pernah belajar. Okay, so setakat tu kita dapat ni information kat sini. So apa yang ada sekarang adalah masing-masing ni bahagi dengan yang ni 60,000, yang ni bahagi dengan 75. So kita nak asingkan supaya senang kita nak kira. So kita asingkan kat belah kiri, which is 0.7 EBIT tolak 46,200. Okay, so 60 ni kita boleh bawa ke kanan, 60,000 kita bawa ke kanan, dia akan jadi per dengan 75,000. Ni nombor bulat kan. So kita bawa dia ke kanan, nak tukar. Okay, nak hapuskan lah sebenarnya, supaya nanti akan tinggal EBIT equation sahaja. Okay, 60,000 bagi 75, bawa ke kanan. Dan yang ni kekal lah, 0.7 EBIT tolak 21,000. So awak akan dapat 0.7 EBIT tolak 46,200 sama dengan 0.8 darab 0.7 EBIT tolak 21,000. So selesaikan yang dekat sini dulu. Okay, awak selesaikan dan akan dapat macam ni. 0.7 EBIT tolak 46,200 sama dengan 0.56 EBIT tolak 16,000. So sekarang dah sama kan kat sini. Okay, almost sama. So kita dah boleh buat hapuskan dia punya ni, and then boleh start dia punya calculation lah. Maknanya kita bawa
0.56 EBIT ni ke kiri. Samakan dengan 0.7 ni kan. Okay. So awak akan dapat